Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so ramai yang tanya macam mana nak ke lokasi Tabib Adam ni. Okay, just type je Klinik Kesihatan Masjid Tanah. Okay, so depan saya ni adalah Klinik Kesihatan Masjid Tanah. Kita boleh nampak. Dan sebelah depan Klinik Masjid Tanah adalah Petron. Okay, rumah kita ni adalah betul-betul bersebelahan dengan Petron Masjid Tanah. Nampak tak ada lorong kecil ni? Okay, kalau kita tengok ke kanan sikit. Okay, kita pusing. Alright, so dekat kanan ni okay, ada rumah warna kuning. Betul-betul sebelah Petron Masjid Tanah. Okey, masuk saja lorong ni, kita akan nampak satu banner lah. Okey, Tabib Adam punya ni herbs dia lah. Okey, so setiap pelanggan ataupun setiap pesakit wajib parking dekat luar sahaja, dekat sini Okey, dekat luar pagar saja sebab dekat dalam rumah hanya untuk pekerja dan keluarga saja. Okey, so dekat sini okey, kita pause kejap. Kita tengok sebelah kanan ni. Okey, sebelah kanan ni adalah tempat menunggu pesakit lah. Okey, so kita akan tunggu nombor giliran semua dekat sini sampai nombor dipanggil. Okey, so sebelah kiri saya pula ni merupakan bengkel ataupun tempat kita buat rawatan. So bagi mereka yang masih baru, okey, so masa kita untuk merawat adalah daripada pukul 9 pagi sehingga 5 petang sahaja. Lepas tu kita dah tak terima dah mana-mana pesakit. Sebab apa? Sebab kita pun ada waktu bekerja kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada anda netizen luar sana, warga-warga utara, Thailand, Kelantan, Terengganu, Perlis, Perak. Saya telah buka cawangan di Pantai Irama, Bacok, Kelantan. Lorongnya berdepan dengan Majlis Daerah. Ya, Bacok, Kelantan. Masuk dalam terus di pagar nanti akan nampak banting dan banner. Ya, dia banting dan banner seperti ini. Kamu akan nampak dari pagar sana, masuk terus dalam rumah ni, kawasan ni. Ya, ini adalah tempat kita buat pusat rawatan terapi kita. Ya, sekian. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada mana ni? Dia Tunggal. Tunggal. Pendatang kan? Okey. Ada masalah apa pula kali ni? Bulan tak baik-baik. 4 bulan, 6 bulan. Batuk sakit badan. Daripada atas bawah sakit habis batuk kuat Dia mau kuat kadang-kadang kuat. Makan ubat di klinik tak baik. Betul juga. Nak minum sikit. Ya. Akak duduk sini. Sama-sama sini boleh. Ini akak duduk. Hati-hati. Nah, hati-hati. Syahadah, bismillah, minum air ni ya. Hati-hati. Apa? Ni siapa ni? Lah maksudnya jimat ni. Aku dah lama nunggu. Minum sampai habis lah. Minum Kenapa habis. ni? Setegur tu ubat apa? Takut sakit batuk. Tak apa. Minum habis. Itu Dia sebab nak kita dah kencing, nak kencing, kan? ubat lah. Dia malah minum air banyak. Oh, yang ni. Belum mak ni lagi kan. Okay. Tak apa kan kita balik. Tak apa. Zikir Allah dah mati ya. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad sallallahu. Ni apa dah buat jarak jauh? Satu kasi datang ni kan. Dia nak tengok ni lah. Tengok kan. Apa juga ada kawan perempuan ni. Apa tak nak buat rawatan? Nak. Kalau ada buat sekali lah. Nak juga? Kejap lagi. Ya? Buat. Ni kat apa? Ni opsi saya. Kawan ni. Jadi berkait bangai dia. Dia nak jumpa, nak apa, tegur, marah, mengunting lah apa semua kan. Lepas tu, dia nak dia pada ke mahkamah. Dia dah bercerai lah. Dah pernah berlaku tahun lepas. Kita minta mahkamah. Saya di mahkamah yang lepaskan
Saya dulu. Bukan saya lepas kan? Mahkamah yang dulu. Tapi tuan masih ada hubung dengan ini. Betul, saya tak tahu. Apa saya dah buat. Dia ni dah apa hasut ke, dah kena kan tu benci. Bukti dia nak kaya anak kita, nak buat menantu. Tapi anak saya tu semua janda. Anak saya tidak mungkin lah kan. Budak belajar lagi, betul belajar nanti. Dia tak nanti ada. Nanti mereka dia cuba anak saya ke, anak dia ke. Dari awal gua, cuba dengan dia semua. Jumpa orang lain kan. Dah, kena sesuatu kan, itu dah tinggi tu. Itu yang ustaz tu tu. Dah tinggi tu. Tak tahu tu. Dia kan, dia pun. Lagilah. Nadira. Jadi dah habis aja. Nadira kita keluar dari kehidupan Islam. Oh ni Iban. Iban. Nadira. Azmi betul. Kalau nak apa? Alamak ni. Kak, tolong ambil Apa tahu 8 kali ni. bekas muntah. Tolong ajak. Bukan bekas muntah. Sebab sudah keluarkan tengok. Pasir. Ada apa? Ada apa? Tak ada kalau nak batu nak keluar. Nampak apa keluar. Tadi batuk banyak dah dulu. Saya mau bergerak dengan naik kan di sini. Saya rasa semua. Tapi Batuk keluar. pagi lah, tengah hari lah, petang lah. Semua itu suami tak marah yang orang nak marah. Kami juga buka pun tak ada. Sebenarnya ni ada dengan lain-lain dia cakap. Ini lah apa yang dia kan, orang sakit tak bawa bahu dia kan. Yang lagi tak ni kawan saya. Jangan keluarkan. Adakah hak keluarkan? Keluarkan. Anak-anak ni kan dua. Masalah ni kan buat ada lagu kena kan. Saya ada masalah dia
Dekat sikit. Jangan jauh sangat. Okay. Terima kasih. Bukan Pernafasan rasa macam mana? Rasa lega sikit. Ada rasa sangkut lagi? Ada rasa sakit sikit lega sikit. Dekat mana? Dekat sini. Dekat leher. Tengok sikit. sebelah sini dia semua apa? Aku dah kali dua. Macam dia dah. Banyak yang terbuka ni tak. Ada rasa? Rasa kurang sikit. Tapi suara tak jelas tak dia. Suara kurang ni sikit. Suara macam lama batuk kat dia, suara tak apa naik. Tak apa naik dah suara. Saya bini dia punya ke air kelapa. Bulan dia banyak orang. Bulan keluar. Itu hari tu satu balik. Nak keluar budak di sekolah kan Sebab dia dapat kebebasan dengan dia umpan dengan benda ni. Dia okey, dapat dia kulit apa semua. sebab dia macam yang ni dia tak ada kawan lain, yang ini dia boleh makan. Jadi dia pegang betul. Kalau boleh dia minta. Dia tu dia datang balik saya kan berfikir anak-anak dia semua dah 56. Jadi lepas dia nak fikir lagi kan. Dia perceraian tu dah dilaporkan oleh mahkamah. Bakit sikit. Batuk tu memang ada sebab tahap terlalu banyak kan. Banyak buat. Ada beli rebus ni tak itu? Rebus janggut Ada beli tengok. Abang makan tak? Makan, lepas tu ada sikit. Anak saya sakit, saya bagi dia makan pula. Lepas tu dia makan berapa hari dia pun meninggal. Ada hajat. Oh, dia ni cari sabit lah sebab tengok dia ni, saya bagi dia makan sikit. Dia minum ni, try lah cuba kan. Tak sempat. Tak sempat nak rawat. Ni macam mana? Kita batuk kencing macam ni. Bila batuk rasa nak kencing. Sebab ni Saluran mana? Kencing banyak kalau tidur satu kain, malam 2 kali tukar kain. Abang ni buangkan satu keturunan dengan kena apa? Ni dia punya ni perasaan sini bengkak sikit ni. Bengkak. Ada bengkak sikit. Ya. Awak dengan husband janggut Adam ni lah. Tak minum dah. Tak minum lah dah ada sayang. Tak ada dah, dia buat pergi rumah dia. Mamat dengan Aman. Minum, dia ada minum. Buat sehari 3 kali. InsyaAllah dalaman apa semua ni. Yang ni tadi memang ada lah, ada sikit. Ada. Sampai saya dah buang. InsyaAllah dah buangkan. Sebab 2-3 hari. Sekarang ni tinggal lendi kakak tu. Yang sikit ada sikit rawatan kan. dengan 2-3 hari lepas kan ada macam rambut muka saya tengok nak lelak. Macam ada dia macam dia meniup kan. gangguan tak. Itu Lepas tu ibarat cakap macam
Yalah, dia memasukkan sesuatu benda lah ini tadi. Ya. Memang ada lah. Tapi kita dah tu yang saya cuba tarik buang tadi. Itu kita anak beranak kan elok-elok kan. Jadi bala. Kelahi dulu anak beranak kelahi. Siapa? Gangguan ke tu? Gangguan kadang tu saya tak cek diorang tapi dia orang pernah perawatan tak? Dia tak pernah. Takut ada saka jadi panas. Lepas tu kalau ada gangguan mungkin daripada luar pun boleh jadi juga. Mungkin jadi macam ngamuk apa semua pun boleh. Tapi saya tak cek diorang dan saya tak tahu, saya cek puan lah. Okey, sekarang dia rasa macam mana? Saya kurang sekali. Tidak rasa berat sini. Berat sebab dia benda tu macam mengempak. Dari sini masuk tu rasa itu hari kena kan macam nak mati kata. Kan daripada nak mati dah kau ni. Tinggal seorang kat rumah, anak-anak tak ada rumah. Yalah. Jadi kita baca kat ayat-ayat lah. Dia kalau benda tu sekarang tak jadi apa. Ya. Kat benda tu. Dah tak ada apa. Tengok saya pun dah tengok dah. Tak ada apalah, yang cuma kahak tu kena dilatih bantu. Nanti boleh air yang tu boleh ni lah. Air apa? Air tapi adam lah itu. Cuba rawat di dalam sebab banyak kesan-kesan ni lah. Okey. Hari tu beli tu hari saya order je hari. Tak apa order pun boleh. Apa sebab kita masa tak ada duit tak cukup duit. Tak apa Tak apa order kan. masalah. Okey, ada apa-apa nak cakap dengan netizen kat luar sana? Cakap apa? Netizen kat luar sana ada apa cakap? Ada kata apa-apa sepatah dua macam mana datang tadi, sekarang macam mana rasa? Boleh. Cakap sini. Cakap je tak apa. Tadi masa datang dia rasa berat. Rasa tubuh berat, rasa semacam lah, rasa sakit kan semua tu. Tapi sekarang dia rasa okey sikit lah. Rasa ingat kan benda tu dah tak ada, cuma tu mainan sihir ya. Okey. Itulah. Apa pun alhamdulillah lah, apa benda yang tadi kita dah cuba tarik buang lah. Cuma yang tinggal sekarang ada lendir-lendir kahak tu lah. InsyaAllah nanti kita cuba bagi dia rawat dengan air lah untuk buangkan balik dia punya tu. Ni bertahan berapa lama ni? Betul. Selagi orang tu tak buat balik, selagi orang tu tak punya lengking gitu, insyaAllah lah. Dia orang tu orang jauh dekat nak tahu ni. Itu saya tak boleh nak bagi tahu apa lah. Itu saya tak berani nak cakap. Untuk dekat orang kenal kita. Sebab ni perbuatan orang. Yalah. Saya tak nak nanti, walaupun kita tahu kita tak nak bagi tahu, nanti datang fitnah. Yalah. Ya. Okey, apa pun sesudah ini wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun fayakun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.